Yang terakhir muka surat berapa ya? Ada tanda. Banyak sangat catatan zaman satu. Allahu Akbar. Ada siapa ada tanda yang terakhir? Ya? 210. Okay. Solat tilawah tu sudah kan? Sudah? Ha? Minggu ni. Sujud tilawah ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya kita dapat bersama pada pagi ini, ya, dalam keadaan ya suasana yang sangat nyaman, tambah pula dengan aircon, ya, pagi-pagi lagi dah sejuk lah. Ya, alhamdulillah. Ya, kurniaan nikmat daripada Allah taala, ya, dan kita juga telah selesai melaksanakan tanggungjawab kita semalam, ya, iaitu pergi keluar mengundi, tanggungjawab kita sebagai pemilih. Hebat muslimat semua. Walaupun terpaksa berdiri kan. Panjang. Kan? Ada yang saluran berapa, saya tengok saluran 3 yang macam ular je kan. Tapi oleh kerana kita rasa bahawa ini adalah tanggungjawab kita, maka kita lakukan. Kan? Sebab apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kamu semua pemimpin dan kamu akan ditanya oleh tentang kepimpinanmu. Maksudnya apa? Kita ni semua pemimpin, memimpin diri kita terutamanya. Kan? Kita kena mengarahkan diri kita, mengingatkan diri kita, kita ada tanggungjawab yang akan ditanya oleh Allah. Sebagai rakyat, apa yang kamu buat? Ya? Jadi alhamdulillah, syabas kepada semua. Ya, yang uzur, yang tak boleh nak berjalan pun pergi juga, masya-Allah, masya-Allah, ya. Jadi mudah-mudahan keputusan yang telah kita terima, ya, akan memberi sesuatu yang terbaiklah untuk kita. Mudah-mudahan pimpinan kita dapat melaksanakan tugasan dia dengan baik, ya, dengan doa-doa kita lah, insya-Allah. Baik, hari ini kita akan sambung pelajaran kita, ya, pengajian kita tentang tentang tajuk sujud tilawah. Sebelum tu, macam biasa, saya bacakan satu ayat Allah Ta'ala sebagai suatu renungan untuk diri kita, di mana Allah Ta'ala ada berfirman dalam surah Al-Imran, ya, surah Al-Imran ayat 133. Tak ada dalam buku tu, ya, ini sebagai peringatan ataupun tazkirah lah daripada Allah Ta'ala untuk kita selaku hambanya. Sebab kita ni manusia kan, selalu lupa. Sebab tu kita cubalah, ya, wajibkan diri kita setiap hari, ambil je lah muka surat mana-mana, baca ayat Quran tu, lihat isi kandungannya, ya.
kita tadaburkan ayat yang kita baca. Tak banyak, sikit pun tak apa, ambil satu ayat pun cukup sebenarnya. Kalau banyak ayat lagilah baik, ya. Okey. Jadi pagi ni saya ambil ayat, dia ayatnya panjang tapi saya ambil pendek sahaja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ya, Allah Taala menyatakan apa dia? Wasari'u. Wasari'u ila maghfirah. Bersegeralah. Cepat-cepatlah. Ya, nak cepat ke mana? Nak lari ke mana? Allah suruh kita bersegera ke mana? Ila maghfirah. Cari keampunan Allah. Kan? Cari keampunan Tuhanmu. Allah Ta'ala suruh kita mencari keampunan Allah. Maksudnya, Allah tahu bahawa hamba-hambanya ini banyak melakukan kesilapan. Ada melakukan kesalahan dalam kehidupan. Sebab itu Allah Ta'ala suruh kita cepat-cepat, jangan tangguh-tangguh. Esoklah aku bangun solat taubat. Esoklah aku nak istighfar. Esok dan sebagainya. Nabi dah pesan, apabila tiba waktu petang, jangan tunggu pagi. Niat tadi waktu pagi, petang nanti aku nak istighfar 1000 kali. Sampai ke petang, malasnya esok esoklah. Sampai esok, ke petang lagi. Ya. Jadi Nabi pesan jangan bertangguh-tangguh. Ya, jangan waktu petang dah sampai petang nak ke pagi, bila dah pagi sampai pagi, ke petang pula, ya. Sebab nanti kita akan menjadi manusia yang rugi. Ya, dan Allah Taala juga kata wa jannatin arduhas samawati wal ard, dan kejarlah syurga. Allah suruh kita bersegera cari syurga. Tadi satu cari keampunan Allah, yang kedua cari syurga. Yang digambarkan oleh Allah dalam ayat ini, syurga itu bagaimana? Arduhas samawati wal ard. Luasnya, ya, seluas langit dan bumi. Seluas langit dan bumi, dan malah lebih daripada itu. Luas ke tidak? Sangat luas, Masya Allah. Dan Allah sebut, uiddat lil muttaqin, aku sediakan syurga ini untuk orang-orang yang bertakwa. Muslimat yang dirahmati Allah, bila bangun pagi kita celik pagi, syukur kita, alhamdulillah hidup lagi. Kan? Bila malam tadi sejuk, terasa Allah dah semput-semput ni. Esok bangun ke tidak? Kan? Jadi gunakanlah kehidupan yang ada sakibaki ini untuk meraih keredaan Allah. Ya, mudah-mudahan ditakdirkan kita mati, biarlah mati kita dalam kematian, ya, husnul khatimah, kematian yang sangat baik, insya-Allah. Mudah-mudahan, ya, bila kita tiada, kebaikan kita disebut-sebut. Waktu hidup tak payah disebut. Sebab bila disebut kebaikan kita mati, dia akan menambahkan amalan kita. Betul tak? Ya? Waktu kat dunia orang tak sebut jangan marah. Kita dah buat macam-macam, tapi tak pernah pun disebut. Kita dah buat macam-macam untuk keluarga kita. Suami kita tak pernah cakap terima kasih. Tapi suami ibu-ibu dia kot kan. Sikit-sikit terima kasih ya. Ya. Ada setengah suami tak pandai. Betul? Kan? Dia sebenarnya dia berterima kasih, cuma dia tak lafazkan. Betul tak, Cik? Suami macam mana? Dulu-dulunya kan? Dia sebut terima kasih tak? Bagus. Ni ada je tak ada terima kasih pun. Kan? Tapi sebenarnya dalam hati dia mengakui. Ya, nanti bila kita tiada, sebab saya tengok ada beberapa sahabat saya kan, bila sahabat saya meninggal, maka suaminya menyebut, kakak engkau ni kan, sahabat engkau ni kan baik sangat. Saya je yang tak tahu menghargai. Tak pernah ucap terima kasih. Malah dia kata, selalu kena marah. Kan? Bila aku kejutkan bangun malam, dia kata, bila dia kejutkan bangun malam, dia kata, naik angin, tengah malam dikejutkan suruh qiyamul lail kan. Tapi sekarang bila dia tiada, rasa kesunyian. Ya, maksudnya teringat-ingat kebaikan yang dibuat oleh isteri. Tak apalah bila dia mati disebut-sebut, mudah-mudahan dia menjadi pahala untuk kita, ya. Yang secara berterusan, Masya Allah.
Ya, jadi itu sedikitlah peringatan untuk diri saya khususnya, dan kita semua bersegeralah, jangan tangguh-tangguh untuk mendapatkan keampunan Allah, jangan bertangguh-tangguh untuk mencari ya kebaikan-kebaikan yang boleh meletakkan kita nanti ke dalam syurga Allah insya-Allah. Okay, ya, jadi hari ini kita akan masuk tajuk sujud tilawah. Ya, sujud tilawah. Sujud tilawah ni maknanya membaca kan, membaca Quran. Bila dikatakan sujud tilawah, sujud kerana kita membaca Al-Quran. Okey. Disunatkan sujud tilawah bagi orang yang membacanya ayat Al-Quran yang disunatkan sujud tilawah, sama ada ketika sembahyang atau di luar sembahyang. Ia juga disunatkan kepada orang yang mendengar di luar sembahyang. Ya, saya ulang. Disunat sujud tilawah ni kepada siapa? Kepada orang yang membaca ayat-ayat tilawah. Satu, sama ada dia membaca ketika solat ataupun dia membaca di luar solat. Dan yang ketiganya yang disunatkan untuk sujud tilawah ialah orang yang mendengar bacaan tilawah ini. Ayat-ayat tilawah contohnya surah As-Sajadah kan. Bila kita sampai ke ayat 15 ya, maka kalau kita sembahyang Jumaat ya, Jumaatlah biasanya imam akan bawa surah Sajadah ya. Maka bila imam sujud jangan terkejut, tak rukuk terus sujud. Kan? Itu namanya sujud sajadah. Selepas sujud ya, maka kita bangun semula di rakaat yang pertama lagi dan sambung ayat tersebut sehingga selesai. Faham tak? Dan sekiranya kita membaca ya, kita membaca surah ni ayat-ayat tilawah, katalah surah apa? Yang paling senang, yang wasjud waqtarib. Kan? Kita sujud. Letakkan Al-Quran dan kita sujud. Andainya orang ramai kan, kadang kita dah buat khatam Al-Quran ya. Jadi kalau begini kita nak sujud payah. Kita nak buat apa? Baca apa? Tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya? Kita baca tu je. Boleh? Ya? Ataupun kita dengar orang baca, kita baca pun. Kita boleh sujud tilawah. Okey? Dalil Al-Bukhari meriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca kepada kami satu surah yang terdapat padanya ayat sajadah. Lalu baginda sujud dan kami turut sujud sehingga seorang daripada kami tidak mendapati tempat letak dahinya. Ya, maksudnya satu ketika Nabi duduk bersama dengan sahabat-sahabat, ya, Nabi menyampaikan ilmu, ya, kemudian ataupun membaca ayat-ayat Al-Quran, kemudian sampai kepada ayat sajadah, maka Nabi pun terus sujud. Ya, bila Nabi sujud, semua sahabat pun ikut sujud. Sehingga kan dia kata ada sahabat tak dapat nak sujud sebab apa? Yalah kalau dah penuh kan, nak sujud tak dapat. Ya. Jadi yang tak dapat ni kita baca tasbih je lah. Okay? Baik. Menurut riwayat Abu Daud, Ibnu Umar menyatakan Nabi SAW membaca kepada kami Al-Quran. Apabila baginda membaca ayat sajadah, baginda terus bertakbir dan sujud. Lalu kami sujud bersama-sama baginda. Ya. Sebab itulah bila nak membaca Al-Quran, tak kiralah sama ada kita nak baca secara hafazan, baca Quran juga kan, hendaklah membaca dalam keadaan berwuduk dan menutup aurat. Ya, kerana bila kita nanti baca ayat-ayat tilawah ini, ya, kita dalam keadaan berwuduk kan. Dia sebab dia syaratnya berwuduk. Ya, dan kemudian sujud. Sujud tu dalam keadaan kita menutup aurat. Ya, dia mudah je, takbir terus sujud. Ya. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
dan Nabi SAW bahawa baginda bersabda, ya, yang mafhumnya, apabila anak Adam membaca ayat sajadah lalu dia sujud, maka syaitan akan menjauhkan diri daripadanya dalam keadaan menangis sambil berkata, wahai celaka dan binasalah. Anak Adam diperintah supaya sujud, lalu dia sujud, maka baginya syurga, dan aku juga diperintah sujud sujud, lalu aku mengingkarinya, maka bagiku api neraka. Ya, maksudnya apabila anak Adam ni, kitalah, ya, manusia, membaca ayat-ayat sajadah, ya, lalu dia sujud, maka makhluk Allah yang paling sedih ialah syaitan. Ya, adalah syaitan. Ya, kita maklum bahawa ketika Nabi Adam diciptakan dan telah diciptakan oleh Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala telah memerintahkan seluruh malaikat termasuklah iblis ini untuk sujud kepada Nabi Adam. Ya, untuk sujud kepada Nabi Adam. Allah Ta'ala memerintahkan supaya sujud kepada Nabi Adam bukanlah bermakna nak menyatakan bahawa Nabi Adam tu wajib disembah, tidak. Cuma Allah Ta'ala hendak menguji siapa di antara makhluknya yang benar-benar taat kepada perintah Allah, ya, kepada perintah Allah. Sebelum Nabi Adam diciptakan, ya, Iblis ni ataupun syaitan ini, ya, dia merupakan makhluk Allah yang sangat dicemburi oleh para malaikat. Ya, sebab itu mereka selalu, malaikat-malaikat ni selalu meminta supaya iblis ini mendoakan mereka. Maklumlah, ya, iblis dicipta daripada apa? Iblis daripada apa, ya? Api. Ya, hebatlah. Kita daripada apa? Tanah je, tak ada apa. Ya, maksudnya dia bangga dengan dirinya. Ya, sehingga bila diperintahkan sujud, dia enggan, dia tak mau. Ya, dan kemudian telah dilaknat oleh Allah Ta'ala. Akibatnya dia mohon kepada Allah supaya golongan iblis atau syaitan ini tidak dimatikan sampai akhir hayat. Maknanya sampai akhir dunia, ya, sampailah akhirat. Ya, maknanya berlakunya hari kiamat, barulah mati. Dan ini dia beranak pinak tu ramailah. Kita mati. Dan dia berjanji di hadapan Allah akan menarik seramai mungkin umat Muhammad atau umat manusia ini untuk mengikut jejak langkah mereka. Maknanya dia berjanji di depan Allah, dia akan tarik seramai mungkin untuk sama-sama duduk dalam neraka bersama mereka. Allah Ta'ala kata, silakan. Tetapi bagi hamba-Ku yang beriman, pastinya dia tidak akan menurut perintahmu. Ya? Jadi sebab itu, ya, bila kita baca ayat-ayat sajadah, kita sujud, ya, sebenarnya mengecewakan syaitan dan iblis ini. Ya, sebab dia gagal. Ya, syaitan ini gagal untuk menggoda, ya, manusia ini supaya mengikut jejak langkah mereka. Ya, engkar kepada perintah Allah Ta'ala. Kemudian Al-Bukhari meriwayatkan daripada Umar radhiyallahu anhu, katanya, wahai manusia, sesungguhnya kita akan melalui ayat sajadah. Oleh itu barang siapa yang sujud, dia mendapat pahala, dan sesiapa yang tidak sujud tidak berdosa. Ya, di mana, ya, Umar radhiyallahu anhu menyebut kepada sahabat-sahabat, ya, dia kata kita akan melalui ayat sajadah, kita akan baca ayat sajadah. Jadi siapa yang sujud nanti dia dapat pahala, yang tak sujud tidak berdosa. Jadi bila kita kadang-kadang kita renung balik, alamak, aku tak pernah sujud sajadah. Kadang terlupa kan, baca je kan, nak hatam cepat, tak teringat mana satu, ya, ayat sajadah kan, ayat tilawah ni. Jadi tak baca pun, tak sujud pun, dosa tak? Tak berdosa. Cuma tak dapat pahala sujud tilawah tadi. Okay? Kalau buat, maka sudah tentulah pahalanya lebih.
Menurut satu riwayat daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Allah tidak memfardukan sujud kepada kita melainkan jika kita mengkehendakinya. Ya, maksudnya Allah tak fardukan, tidak wajibkan. Kecuali kita sendiri nak buat. Bila kita nak buat, buatlah. Itu adalah lebih baik untuknya. Macamlah sujud syukur. Kan? Sujud syukur, dia lebih kurang macam sujud tilawah kan. Sujud syukur ni, bila kita dapat nikmat. Kan? Nikmat tu apa? Nikmat tu macam-macam. Bukan nikmat tu bentuk rezeki, orang kata rezeki kekayaan sahaja. Ya, apa saja nikmat Allah, ya, itu adalah nikmat yang perlu disyukuri. Contohlah, kita malam selepas Isyak, lepas solat Isyak, ya, kita rasa sangat bersyukur hari ini sebab kita dapat melaksanakan seluruh solat fardu kita dengan baik, kan? Terus sujud syukur, bersyukur kepada Allah, ya, kerana hari ini kita masih lagi dapat melaksanakan perintah Allah dengan baik, kan? Ataupun bila kita dapat nikmat, kita dapat tahu anak kita berjaya, contohnya kan, dapat SPM, straight A, sujud syukur, ya. Apa-apa sahaja, ya, apa-apa saja kita boleh sujud syukur, tak masalah. Okay? Dapat menantu, kan? Orang melamar anak kita, syukur, sujud syukur, InsyaAllah. Baik. Bilangan sujud tilawah. Bilangan sujud tilawah yang terdapat dalam Al-Quran ialah 14 sujud. Ia terdapat dalam surah-surah berikut. Satu ayat dalam surah Al-A'raf, Ar-Ra'd, An-Nahlu, Al-Isra, Maryam, Al-Furqan, Al-Namlu, Alif Lam Mim Tanzil, Ha Mim Sajadah, An-Najm, ya, Al-Insiqaq, Al-Alaq, dan 2 dalam ayat surah Al-Hajj. Ya, nanti balik tengok buka Quran, dia biasanya dia ada tanda kubah di tepi tu kan. Tu tandanya inilah ayat sajadah. Bila sampai ke tempat tersebut, habis ayatnya, kita terus sujud. Ya, untuk sujud tilawah ini. Boleh ya? Okay. Sesiapa yang ingin melakukan sujud tilawah, maka hendaklah bertakbiratul ihram dalam keadaan mengangkat kedua tangannya. Kemudian dia bertakbir sekali lagi untuk turun sujud tanpa mengangkat tangan, dan dia sujud sebagaimana sujud-sujud yang lain dalam sembahyang dengan sekali sujud. Kemudian memberi salam setelah bangkit daripada sujud. Ya. Saya ulang, sesiapa yang ingin melakukan sujud tilawah, maka hendaklah dia bertakbiratul ihram dalam keadaan mengangkat kedua tangannya. Ya Allahu Akbar. Kemudian takbir sekali lagi untuk sujud. Ya, takbir pertama niat kan, niat saja ke sujud tilawah kerana Allah Taala. Ya, kemudian terus sujud. Allahu Akbar, tak angkat tangan, terus je. Ya Allahu Akbar, maka kita sujud. Lepas tu bangun, sujud, terus bagi salam. Dia mudah je. Ya. Kalau tak berdiri, dia bagusnya berdirilah kan. Kalau tak berdiri, duduk aja boleh. Boleh, tak masalah. Kan, dia berdiri pun boleh, duduk pun boleh. Okey. Takbiratul ihram dan memberi salam adalah 2 syarat yang diisyaratkan ketika sujud. Dan diisyaratkan juga semua perkara yang disyaratkan dalam sembahyang seperti bersuci, menghadap kiblat dan lain-lain. Ya, maksudnya mesti dalam keadaan bersuci. Dan kemudian mesti menutup aurat. Dan ya, kemudian menghadap kiblat. Itu mesti. Ya. Jangan pula tak menghadap kiblat kita terus sujud, ya. Sujud menghadap kiblat. Baik. Apa ni bacaan, ya, sujud tilawah, apa dia bacaannya? Ya. Bacaannya saya ulang lah, ya. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu. Kan? Sajada wajhiya
Wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Kat sini tak ada kan? Wa basarahu lagi bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ada ke? Ada. Nanti balik, sebelum balik tu baca hafal. Ya. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dah sujud tak ingat sajadah, tak ingat yang lain. Tak apa, baca je tasbih. Tasbih je subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Boleh, tak masalah. Tak ingat juga tasbih tu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, tak apa. Ya. Dia kalau sebaiknya kita baca inilah tasbih ketika sujud tilawah. Ya. Yang mana mafhumnya sajada wajhiya, wajahku bersujud. Sajada wajhiya, wajahku bersujud. Lillazi, kepada khalaqahu, ya, kepada penciptanya. Wasawwarahu, yang membentuknya, ya. Wasyaqqa sam'ahu, ya, yang memberikan ia pendengaran dan penglihatan. Bihaulihi, ya, bihaulihi wa quwwatihi, dengan keberkatan kekuatannya. Tabarakallahu, maka sebaik-baik, ya, Allah Ta'ala adalah sebaik-baik pencipta. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ya. Maha berkat Allah sebaik-baik pencipta. Jadi waktu kita sujud tu, ya, kita memahami dalam hati sajadah wajah, ya Allah, aku ni sujud kepadamu, ya Allah. Ya, kepadamu yang menciptaku. Ya, yang membentuk tubuh badan kita ni semua Allah Ta'ala yang menciptakan. Dan setiap kita sebut, ya, di akhirnya doa kita, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya, sesungguhnya engkau adalah sebaik-baik pencipta. Kita mengakui. Ya, dan kemudian kita boleh berdoa sedikitlah. Ya, kita doa apa yang perlu kita doa. Okay. Baik. Saya ulang semula, saya dibaca ni, saya ambil dalam ni Google, tata cara sujud tilawah. Ya, sujud tilawah kita tengok. Yang pertama, kalau kita dalam solat, ini sebagai tambahan, ya. Kalau dalam solat, jika saat kita solat dan membaca ayat sajadah, maka kita hendaklah langsung sujud tanpa melakukan rukuk dan iktidal lebih dahulu. Ya, contohnya kita bacalah, kita dah baca ayat sajadah, wasjud waqtarib, kita terus sujud. Ya, tak payah rukuk dulu. Kemudian naik semula. Sekiranya ayat itu dah selesai, kita boleh maknanya naik dulu. Ya, ayat tu dah selesai kan, kalau wasjud waqtarib kan. Ya, maka kita boleh rukuk. Faham tak? Berdiri dulu, kemudian baru rukuk. Kalau surah sajadah, ya, bangun, ya, ayat imam akan sambung ayat ke-16 sampailah ayat 30. Faham, ya? Faham tak? Ini ketika solat. Sebab kalau kita tak biasa, tiba-tiba kita pergilah solat subuh, ya, kat surau atau masjid tempat orang lain, kita biasa buat kat rumah, tak pernah baca surah sajadah kan? Kita selalu baca surah sajadah. Ya, manalah tahu kan? Dah hafal surah sajadah, kita nak buat surah sajadah setiap pagi Jumaat. Tak apa. Ya, boleh sampai ayat yang ke-15, kita terus sujud. Lepas tu bangun balik, ya. Dia akan sambung ayatnya. Sebab pernah seorang muslimat, dia tanya saya, ya, dia kata, Ustazah, saya ada pergi satu masjid, dia pergilah berjalan. Saya pelik, dia kata. Lepas dia baca ayat Quran tu, dia terus sujud. Kan, dia terus dia sujud, tak ada rukuk, tak ada apa. Lepas tu dia naik semula. Boleh ke? Jadi macam lebih pula rakaatnya. Dia sebut macam tu kan.
Maksudnya dia belum ada ilmu, ya. Tidak ada ilmu tentang sujud tilawah. Ya, bila mana kita baca ayat Al-Quran di dalam solat. Ya. Okey. Baik. Jika dalam solat berjamaah, makmum mendengar bacaan ayat sajadah dibacakan, maka makmum tidak boleh melakukan sujud tilawah jika imam tidak melakukan. Faham tak? Kita solat berjamaah, imam bawa ayat sajadah, surah sajadah. Tapi dia tak sujud, dia baca habis semua. Kita tak boleh sujud. Kita tahu dah, belajar Ustazah hari tu cakap, kalau sampai ayat ni sajadah kena sujud kan? Tu imamnya tak sujud. Kita tak boleh sujud. Sekiranya kita berada dalam solat berjamaah. Ya. Sebaliknya, jika imam melakukan, maka makmum harus ikut melakukannya juga. Faham ya? Sebab tu kalau kita pergi berjamaah, ya, khususnya kalau kita pergi Perlis lah ya, solat pagi subuh, dia tak ada baca doa kunut. Jangan kita kata dia salah Doa kunut tu hukumnya fardu ke, wajib ke, sunat? Sunat apa? Muakkad. Sunat muakkad ni diberatkan. Kalau tak buat berdosa? Tak. Batal solat? Tak. Jadi tak masalah, jangan petikai. Masjid tu tak solat, tak ada baca doa kunut. Ya? Tak apa, tak masalah. Okay? Baik. Adapun rukun-rukun sujud tilawah yang dilakukan di luar solat. Seperti di luar solat adalah seperti berikut. Ya, rukun sujud tilawah ada 3 ya. 1, takbiratul ihram. Yang kedua, sujud. Dan yang ketiga, salam setelah duduk. Itu je rukunnya. Ya. Takbir, Allahu Akbar. Kemudian terus sujud, Allah Akbar sujud. Yang pertama Allah Akbar niat tadi kan. Lepas tu sujud, lepas sujud duduk, terus bagi salam. Ya. Tak payah baca apa-apa dah. Ya, itu je sebab kita nak sujud je. Di mana dalam surah Isra Allah Ta'ala ada berfirman yang mahumnya, katakanlah, berimanlah kamu kepadanya atau tidak usah beriman, sama saja bagi Allah. Sesungguhnya orang-orang yang diberi pengetahuan sebelumnya, apabila Al-Quran dibacakan kepada mereka, mereka menyungkur atas muka mereka sambil bersujud dan mereka akan berkata, Maha suci Tuhan kami, sesungguhnya janji Tuhan kami pasti dipenuhi. Dan mereka menyungkur atas muka mereka sambil menangis dan mereka bertambah khusyuk. Ini gambaran Allah Ta'ala ya, tentang sifat orang-orang beriman. Orang beriman ni dia suka sujud, banyak sujudnya. Kan? Dan bila sujud, dia akan sujud lama. Ya, kita tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Ya, bila dia sujud, sujudnya lama. Sebab apa? Dia nak berdoa untuk ahli keluarganya, sahabatnya, ya, dan juga umat yang tidak pernah ditemui seperti kita. Ya. Sujudnya sentiasa menyebut Allahumma ummati ummati. Ya Allah, ya Tuhan, ya umatku ya Allah, umatku ya Allah. Jauhkan umatku dari azab neraka-Mu. Jauhkan umatku dari kezaliman. Jauhkan umatku dari macam-macam, Masya Allah. Itulah Muhammad Rasulullah. Ya, yang kita pernah ceritakan bulan lepas. Bagaimana cintanya Rasulullah kepada umatnya. Juga begitulah disebutkan dalam ayat Al-Quran. Sifat orang beriman ni, bila dia sujud, dia akan bertasbih kepada Allah sebanyak-banyaknya. Dan ketika sujud ini, mereka akan mereka ini akan menangis dan bertambah khusyuk kepada Allah Ta'ala. Ya, kita fikir diri kita, tak payah tengok orang lain, tengok diri kita. Ya Allah, banyak mana kita menangis kerana Allah. Berapa kali kita dalam sujud kita menangis kerana Allah. Banyak kali. Hari-hari. Apa dia? Hari-hari sujud nangis. Alhamdulillah.
Ya, lagilah umur kita semakin meningkat. Umur rumah kata pergi, kubur kata mari. Kan? Ya, tak tahu hari ini ke esok. Hari ini sehat, esok belum tentu. Ya, banyak kisah-kisah yang kita lihat. Ya, seorang ustazah tengah bercakap kan, tengah tadabbur Al-Quran bersama dengan murid-muridnya, tiba-tiba jatuh pengsan dan meninggal dunia. Masya Allah. Itu merupakan kematian yang sangat baik yang memang diingini oleh semua orang. Mati dalam keadaan yang baik. Sujud sedang menangis. Bayangkan kita sujud sedang menangis kepada Allah. Tiba-tiba Allah jemput kita. Masya Allah. Kan? Mati yang sangat baik. Di dunia pun kita dah nampak kebaikan bila orang tanya, mati kat mana? Di rumah. Ketika dia sujud, Masya Allah, disebut-sebut orang. Kan? Dia kalau dah mati disebut tak apa, baik-baik kita. Kalau masa hidup disebut-sebut, bimbang. Akan menimbulkan rasa riak, takbur. Kan? Perasaan yang kita terbaik. Tapi kalau dah kita mati disebut-sebut, tak apalah, itulah kebaikan kita yang akan menjadi ganjaran kita di hari akhirat, insya-Allah. Baik. Dalam satu riwayat hadis daripada Abu Hurairah, saya baca tambahannya tentang sujud tilawah ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika anak anda membaca ayat sajadah lantas sujud, maka menyingkirlah syaitan sambil menangis dan berkata." Ya, dia sama dengan hadis yang saya baca yang kita dalam kitab tadi. Ya, di muka surat 210. Ya. Dan kemudian dalam riwayat lain menegaskan bahawa sujud tilawah hukumnya sunnah. Adalah saat hari Jumaat, Umar bin Khattab pernah membacakan surah An-Nahlu hingga ayat sajadah. Beliau turun untuk sujud dan diikuti oleh orang lain. Ketika datang Jumaat berikutnya, beliau pun membaca surah yang sama hingga pada ayat sajadah. Beliau berkata, yang mana beliau membaca ayat sajadah ini, yang bermaksud, wahai sekalian manusia, kita telah melewati ayat sajadah. Barang siapa bersujud, maka dia mendapat pahala. Ya, kemudian Umar tidak bersujud. Ya, makna ayat ni ayat sajadah yang dibacanya. Ayatnya, ya ayuhan nas, inna namuru bisujud. Faman sajada faqad adhab. Wa man lam yasjud fala isma. Fala isma alaih. Sepatutnya sampai ayat tu disujud, sepatutnya. Tapi pada ketika itu hari Jumaat itu, Saidina Umar tidak sujud. Faham tak? Minggu yang pertama, minggu yang sebelumnya, bila sampai pada ayat sajadah, dia sujud. Tapi minggu yang keduanya, bila sampai pada ayat sajadah, dia tak sujud. Kenapa? Nak menunjukkan kepada semua sahabat. Ya, sebagai pengajaran, ayat ini, sujud itu hukumnya adalah sunnah. Sunat. Ya, boleh kalau kita tak sujud. Ya, dan sangat digalakkan kalau kita sujud. Faham tak? Ya, okey. Ya, jadi itu sedikitlah penjelasan tentang sujud tilawah ini. Okay, ada soalan tentang sujud tilawah kalau ada nak tanya? Tak ada? Kalau tak ada, kita masuk sedikit apa ni? Kita nak habis pukul berapa 9:30 Jadi 1 jam je kan? Okey, tak apa. Okey, ada nak tanya apa-apa sujud tilawah? Tak ada? Ayatnya nanti hafal ya. Tapi dah ada yang hafal kan. Nanti tengok. Surah anak ni Google je. Ya, ada. InsyaAllah. Ya. Jadi saya mengharapkanlah untuk diri saya dan kita semua, jadikanlah sujud tilawah ini sebagai amalan kita. Begitu juga sujud syukur ya. Sujud syukur. Ya, apabila mendapat apa-apa nikmat daripada Allah Ta'ala, bersujudlah. Ya, dapat orang kata dapat anugerah. Kalau orang yang kerja ada anugerah, kecemerlangan, ya.
Macam mana nak buat? Bila terlupa ya? Tak sedar-sedar dah sujud. Okey. Bila dah terlepas, maksud kita dah duduk kan? Tak apa, tak payah. Makna teruskan. Kalau kita teringat, aku tak baca apa? Tak baca doa kunut, maka kita ganti dengan sujud sahwi. Ya, boleh? Sujud sahwi. Sahwi. Pernah buat tak? Sujudnya, macam mana? Okey. Lepas kita baca tahiyat akhir, kita terus jangan bagi salam dulu ya. Kita sujud 2 kali. Sujudlah kan? Lepas tu duduk, kemudian sujud balik, duduk balik, baru bagi salam. Apa bacaannya? Ya. Ya. Tak payah baca. Ketika sujud baca subhanaman la yanamu wala yashu. Apa dia? Sekali dia baca. Nak 3 kali pun boleh. Dia biasalah kan. Wajibnya satulah. Dia bukan wajib pun. Ya. Tapi kalau terlupa, nak sujud macam mana ya? Tak ingat, tak tahu nak sujud. Tak apa, bagi salam. Apa dia? Okay. Kalau lah sujud tadi tak ingat kan, nak baca sujud apa kan? Sujud tahu, tapi tak tahu nak baca apa. Baca je tasbih. Tak apa. Kalau dah salam, ya, kalau dah salam, tak payah sujud pun tak apa. Terus je berdoa. Ya? Tak, solatnya tetap sah. Ya? Boleh. Sama. Yelah kadang-kadang kita lupa kan. Jangankan bacaan doa kunut. Ya, rakaat pun selalu kita terlupa kan. Lagilah ada umur-umur lanjut ni kan. 3 ke 4. Ya, tadi 3 rasanya kita dah yakin ni 3 ni dengan 1 rakaat je kan. Kadang kita ingat-ingat. Sampai naik ke rakaat 4. 3 ke 4 kadang-kadang jadi macam tu. Ya. Jadi bila dalam keadaan macam ni, saya ingatkan dia selalu 3-4 ambil mana? 3 ke 4? Ambil 3. Walaupun sebenarnya dah 4 rakaat. Ya, tak apa, ambil 3. Sekiranya terlebih, itu sebab kealpaan kita. Allah maafkan. Tapi sekiranya kita kata 4 padahal belum lagi, baru 3 kan? Maka solat itu tidak sah. Dia begitu. Ya, jadi ambil yang sedikit. Faham ya? Okey. Ada lain nak tanya? Solat mutlak ni, solat sunat. Bila-bila masa. Dia tidak ditentukan waktunya. Kan? Kalau kita kata sunat rawatib ni ditentukan kan? Dia solat mutlak ni dia sebenarnya solat semata-mata kerana Allah. Bila-bila. Katalah anda ambil sembahyang, kita terus sunat mutlak. Boleh? Ya, maknanya niat kita semata-mata kerana Allah, bukan kadang-kadang kita solat hajat, ada hajat. Kan? Solat sunat rawatib tu sebab lepas sembahyang selepas atau sebelum sembahyang fardu, ya. Tapi solat sunat mutlak ni bila-bila masa. Kecuali di waktu yang diharamkan lah. Solat sunat ni kan. Waktu lain semua boleh. Okay? Baik, ada lain? Tak ada. Ya. InsyaAllah ya. Lepas ni kita amalkan balik. Tengok dalam Al-Quran bila ada gambar kubah di tepinya tu, ya, ayat akhir tu, itu adalah ayat ayat tilawah. Ya, sujudlah. Dan ketika sujud tu, boleh juga kita memohon sesuatu daripada Allah. Kan? Ketika sujud dalam keadaan kita berwudu, kan, dalam keadaan kita baca Al-Quran adalah tempat yang baik untuk kita berdoa kepada Allah Ta'ala, insya-Allah. Okay, kalau tak ada apa-apa rasanya cukuplah ya untuk pagi ini. Ya, sesungguhnya yang baik semuanya datangnya daripada Allah. Ya, dan yang kurang itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Jadi mudah-mudahan
Dan kita mohon kepada Allah Ta'ala, kita diberi nikmat kesihatan kan, untuk kita dapat terus beramal ibadah sehingga akhir hayat kita. Ya, hari ini kita sihat, esok belum tentu. Ya, dan ingat, kesakitan ataupun ujian-ujian datang daripada Allah itu semua adalah tanda kasih dan sayang Allah kepada kita. Kadang-kadang ada juga sahabat kata, apa pula tanda kasih sayang Allah? Kan? Saya bukan makin bahagia, saya semakin derita. Ha, ada kata ya? Yalah, kalau dulu bahagia, apa ni sehat, sekarang sakit, apa pula nak dikatakan kasih sayang Allah? Ada. Ya? Ha. Sebenarnya setiap ujian itu ada kasih sayang Allah. Ya, sebab bila kita susah, bila kita sakit, ingatan kita pada Allah lebih lagi. Kan? Ya, kadang-kadang waktu kita senang, waktu kita lapang, susah nak ingat Allah. Tapi bila waktu kita sempit, waktu kita susah, Masya Allah. Ya, kita banyak menyebut nama Allah. Sebab apa? Sebab kita mohon pada Allah supaya urusan kehidupan kita dipermudahkan. Okay? Jadi kita tangguh pada pengajian kita dengan baca tasbih kafarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.